before Sai Makan. Aman. Makan dekat kedai Abang Lee Panjang. Tunggu. Bagus, alhamdulillah. Inokom. Kulim. Tak nampak garisan kat jalan ni. Thank you.
ada kon satu ni lembang ni. Kiri tu dia nak bagi masuk sini saja. Aku masuk kanan. Eh, Bian, besok turun. Besok pagi turun, lepas turun terus salut pengerang. Isnin pagi isi satu excavator. Selasa pagi mau turun dekat Batu Gajah. Ha, kau dah sampai mana dah tu? Aku ni dah lepas penanti ni PKI. Kau nak tidur apa ring tu? Belakang. Ke kau teringat jodoh-jodoh kau tadi? ada tiga orang ni. Itu kalau beli senang-senang. Kalau beli. Kalau nikah tu senang tu, nak cari baju kan. Baju saya budak-budak je tu. Seluar pun seluar budak-budak je kan. Murah sikit. Alah, lupa nak bagi nombor telefon kau tadi. Sip lah ikut Zenit. Believe.